Baratang. Wah! Alamak. Aisyah, aku lupa lah si tempat dia ada gergaji. Seram bangang. Ay, bangang. Oh, mak. Oh, sap sikit. Okay, kunci tak ada untuk buka treasure. Oh, mak! Mak, bodoh. Oh, pecah belahang. Ay. Muka tu, muka dia macam mana tu? Semayang set no. Lagi aku main bunuh balik. Jumpa dulu dalam almari. Kali ni dia jumpa dalam bag, bye. Joder, not this guy. Alamak. Just stop right there. Allah Akbar. Ah, pisang. Alamak. Tempat sempit macam ni pun dia. Allah. Dia cucuk lah, bye. Senada, his name is Resident, and today my friend we gonna play a game called Resident Evil 4 Remake, guys. Ya, kembali lagi dengan YouTube channel Resident. Macam biasa guys, video ni kita orang kata apa, gameplay kali ni memang special sikit sebab apa, Resident Evil 4 ni adalah sebuah game orang kata apa, dapat sambutan lah sebuah game OG yang sudah di remake oleh company yang sama iaitu Capcom. So aku harap kata apa, game ni memang sempoi. Aku fanboy sikit lah dekat Resident Evil 4 ni sebab aku dulu minat Resident Evil 4 ni disebabkan Resident Evil disebabkan aku minat Resident Evil punya series disebabkan game Resident Evil 4 ni lah geng. Game Resident Evil 4 ni lah buatkan aku follow series ni. Aku nak tahu pasal satu punya Resident Evil RE2, RE3 dan seterusnya. So memang aku happy sangat disebabkan game ni. Dia walaupun horror tapi game ni dia tak bukan sekadar horror lah. Dia ada orang kata apa, benda yang aku akan follow sampai bila-bila lah. Movie dia ke, komik dia ke, game dia ke, aku akan follow. Sebab dia punya karakter tu memang orang kata apa, development karakter tu sampai sekarang aku suka. Chris Redfield, Leon S. Kennedy, Ada Wong, semua tu lah. So guys, jangan lupa guys, 3000 like untuk part seterusnya. Like pada siapa yang nak like, subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi. And let's go! Go into the game! Let's go! Obtain question from Leon Ashley, you can change. Oh, okay. Saya kita check. Extra menus. Extra. Oh, okay. Tukar baju. Tukar baju. Tukar baju ni hero. Villain. Casual. Kau default macam mana? Pakai yang lama dia lah. Faham? Oh, style weh. Oh my god. Ni romantic. Kenapa nak romantik, bye? Kalau casual, kita pakai casual tak? Bagi nampak kelainan sikit tak? Leon accessory, sunglasses tak payah kot. Outfit, apa tu? Kita ada Ashley yang, original dengan romantik. Kita pakai romantik lah sebab dah ada lebih kan? Filter apa kita dapat? Hero. Oh. Villain. Okay. Kita off lah kan. Biasa kan. Okay guys. Now or never. Mantap kali guys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kita tengok macam mana dia punya remake tu macam mana guys. Kita tengok. Kita masuk dulu. The expand treasure has been applied. You can now see the location of a hidden treasure on your map. Oh. Oh, guys. Guys, member ni kena sacrifice lah. Ah, pisang. Ah, pisang. Pisang. Dia ni korban. Raya haji datang awal lah. Raya kita pun tak ambil lagi, guys. Weh, scene ni ada ke dalam Resident Evil lama guys? Ada ke scene ni? Kau tak ada? September 30th, 1998. Oi, Leon, bukan Leon. Leon.
Okay. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out. Oh, ni lah Raccoon City tu, guys. Mr. X! Somehow I made it out, but too many others. Kita pernah main, guys, Resident Evil 2 dulu. I was asked later to join a top secret government program. Okay. Not that I had a choice. Diberi kerja. The training. Dipanggil oleh presiden. Nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. Kita dah tahu dah, did you hear? What happened that night? The pain. Even for a second. This time, it can be different. Semua muka-muka yang aku kenal, bai. It has to. Let's go lah, remake, bai. Resident Evil 4 kalau pasal yang aku pernah main dulu. Remaster punya. Ada scene. Ada scene je ni. Ashley, bai. Why did you come to this horrible place? It's close to nowhere that I've ever seen. Dia berdua ni mampu ni, aku rasa. Looking for someone. That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Chief. Help him, he said. I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Ayat dah elok sama ke kau? Maybe you did. Kau pernah, kau ada ubah sikit, guys. Sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. Okay. People have gone missing around here. And it's been that way for a while now. Well then. Should be just another day in the office, right? Okay. I mean, last week there was a search for some missing hikers. Missing hikers? I'm sure you'll do your best to help me. Hey, cik, nak tolong, tolong. Tapi setakat situ saja, geng. Tolong. Dapat jabatan, tinggal member. Lepas tu tak nak balik. Apa dah jadi? Apa tak, pada saya tak tahu, kita apa kita follow. Aku tak tahu, aku tak tahu. Remake ni apa tukar storyline ke tak? I think this is it. Polis ya. Nature calls, huh? I'll be right back. Betul tukar. Eh, betul sama, bai. Qué frío. ¿Te has bebido el bar entero? Dia memang kalau nak buang hajat memang depan kereta dengan lampu ni ya belakang. Dan permulaan kena hantar ke tempat macam ni Vaya sitio más tétrico. Hey. ¿Hay alguien ahí? Ha, kencing kat situ. Ayat yang kencing tu pun mengalir kat. Eh, set baru punya ke? Oh, tak, tak. Ya Allah, dia kencing jauh punya. Aku ingat belakang kereta je. He sure is taking his time. Did he fall in? Okay. Maybe you better go and take a look. Ada ke? Aku tak ingat. Okay, okay. Let's go, let's go, Leon. Watch the car. Baju casual, bai. Betul baju. So much for helping me. So, Leon, bai. Dah sampai ke? Kau macam ni, scene dia? Okay, guys. Vibe dia. Come on, man. Cantik gila, doh. Okay. Okay. Chapter 1. See what's taking so long. Okay, guys. Oh my god. Gempak tu. Gempak, gempak. Jalan sikit. Let's go. Oh, guys. Grafik dia cantik, guys. Aku tak percaya. Kena masuk ke? Nampak, guys. Si member sini kencing kat sini ke apa? Tapi itulah. Dia kencing sini kot. Jauh. Okay.
How far could he have gone? Yo, dude. Gila lah. Oh my god. Hey, yo, no. Ini bukan kayak korban. Ini kebulok apa lagi? Siapa yang ter... Eh, guys. Aku tak ingat ada sini. Itu crouch. Oh. Itu crouch. Terima kasih kau untuk crouch. Ai. Yo, lain yo guys. Wih. Yo, saya tengok. Wish. Let's go, let's go. Kat belah ni ada apa? Okay, belakang ni tak ada apa. Aku nak something kat dalam tu. Okay, show lu, ketuk lu. Assalamualaikum. Weh, tak ketuk. Masuk. Hah? Okay. Anyone home? Oh, maaf terkejut aku. Ish, janganlah. Kat sini ada apa? Ni ada orang ke? Tak maaf ke kak? Ya, macam tau ada perempuan dalam tu. Ni bilik apa? Ni bilik apa ni? Apa ni? Kerucam, judgement is nehi. Industrial lah, geng. Okay. Dia nak sebut night ke? Mesti apa baca night kan? Oish, bunyi apa tu? Masuk mana dulu? Ni ke? Aku tak ingat apa ada scene ni. Sumpah ke? Takut aku bang. Betul aku tak ingat ada sini. Sorry to barge in like this. Okay. Busco a un policía. No aquí. Cik. Saya ke sini, cik. Cik, saya ada pistol, cik. Jangan macam-macam, cik. Cik, saya usah dulu, cik. Ah, cik. Cik, kantor busuk lah, cik. Kalau cik nak bunuh pun, cik, kan. Bodoh lah! Hampir kalah. Hampir kalah, apa? Hampir kalah, mati. Mati. Oh, hampir, ha? Mati. Cik. Yo. This is not. Hunter Lodge key. Not good. This is not good. Leon. I agree. Yeah. Okay. Sini ke? Kita guna kunci ni dulu. Masuk macam ni ha. Kupas macam tu, macam kupas limau. Ah, here we go again. Gang. Benda gantung-gantung ni guys. Menjim banyak setan lah. Gantung macam ni. Tadi gantung semua penuh. Assalamualaikum. Benda ni mayat ke? Oi. Jangan tengok, jangan tengok. Lalu, lalu. Ada orang ke? Ini tak pernah aku hadapi ni. Mesti baru punya, geng. Okay, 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 okay. Member ni dah kena... Dah kena...
Dah kena aku tokak. I read you. What's your situation? Ah, polis satu pula kena. The hell's going on? Ah, pisang. Apa ni? Map updated. Ada peta. Cantiklah ada peta dah, gang. If you become lost, you can check. Okay. I think I'm not lost. Damn. Aku lupa game ni betul besar lah, gang. Game ni betul besar lah. Dia bawa buku, tak ada apa. What was that? Ah, bodoh anjing. Sabar sini. Oh my god. Tak ada apa ke? Zadul bagi ammo. Alamak, peluru tak ada dah. Peluru tak ada dah, geng. Okay. Peluru tak ada dah. Okay. Okay. Okay, kita lapak. Buka dulu. Reboh, guys. Reboh. Mana senjata baru aku tu? Pre-order tu. Aku perlu sekarang, bye. Okay, hello. Tuk dulu. Sap, belakang. Pak, keluar belakang. Tak. Ha, kena prepare, guys. Nak keluar benda-benda pelik-pelik je ni. Letak pisang. Okay. Leon. Oh, okay. Dengan Bruce. This is Gondor 1. Okay, Bruce. Hunnigan here. What's your sit rep? The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Character ni pun dah bertukar, guys. Need a location on a nearby lake. She may have been taken there. Copy that. Alamak. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are. Pisa. What the heck? Gotta go. Talk later. Sabar, bro. Sabar, bro. Aku tak ada ammo. Aku dapat peluru. Aku dapat peluru lah, geng. Oh, maaf. Ha, belah lu. Aku dapat peluru je nak efek tiga apa tak ada lah masa aku. Beli lompat? Tak boleh. Padahal kaki tengah batas tu ada tak? Ada. So kena pi depan tak? Kena pi depan. Okay. Darah, guys. Darah banyak ni. Enggak relax. Aku dah peluru. Empat lah. Okey, panjang umur saya memang pasal peluru. Dapatlah. Ai, kotak ni tak boleh pula. Elok tu. Okey. Typewriter. Apa? Ammo gunpowder. Kita okey. Kita save dulu. Saving. Tengok storage. Ah, macam lah. Kita macam lah. Bagi customize case apa lagi. Ah, cantik lah. Chase case. Oh, cantik. Oh, yo. Ambil ni lah. Ha. Aha. Equip left. Oh, ada cam lah. Oh, faham? Ada cam. Cambo. Sorry. Okay, mantap. Kita dah save. Okay, guys. Kita ada baru punya weapon yang kita pre-order. Apa kita ambil? Okay. Easter shortcut.
Tiga. Okey lah. Tiga kan. Okey, okey. Sat. Sat. Dua. Oh, dua yang ni. Yang ni. Okey. Aku ambil pengganti pistol pre-order, guys. Tengok apa macam function tak function. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kurustarus tero. Kurustarus tak olmo anjing. Alamak, dia mati. Last time kita main anjing ni selamat. Oh man. Aku ingat lagi anjing ni hidup, geng. Damn, macam tu dia buat kat hang. Tak apa, tak apa. Tak apa, macam ni lah buat kat aku. Aku akan revenge. Okay. Mana aku dengar orang lah. Tak, bukan orang dah. Dia tak orang dah. Apa tu? Principus stars to stars. Bukan. Bukan. Ah, ayat baru untuk game ni apa? Prostoro Starosto. Ayat baru, guys. Untuk pulang kali pulang. Ha, ambil ha, keluar hari. Boom. Boom. Sam. Take one down. Matilah, aku tak ada nak sepak lah. Okey, ada apa, ada apa? Cucuk! Ha, ha, ada hidup lagi. Apa, apa, siapa? Aku nak super stay tu. Kuat lah jatuh ni. Kuat gila. Ay, lama tak ay. Mangkap betul lah. Sakit kaki aku. Aku tak nampak lah. Nampak lagi. Oh, jalan ni. Ahí está. Detrás de ti. Makan tu bangang. Apa betul story? Sakit eh? Aduh, flashbang, flash grenade. Sikit. Okey, red hook. Boleh combine apa? Item crafting lah. Crafting, combine, craft, ini kot. Kau lagi eh. Tunggulah jumpa kuning tu. Bawa sedap. Okay. Reload sikit. Peluru banyak tu, bye. Kita ada shotgun ke? Tadi kita tu shotgun ke? Ni shotgun. Oh, shotgun mai. Permulaan yang bagus. Awal-awal ada dah shotgun. Come on lah, banyak lebih kan. Okay. Teropong dulu, guys. Loh, nak kena korban lah pok. Ah, dah kena korban lah. Dia mati lagi teruk bodoh. Bakar hidup-hidup. Ah, pisang. Pergi, pergi. Okay. Oh, ni memang. Ni memang kena fight, guys. Okay. Alamak, ayam. Mainlah. Eh, makcik. Here we go. Ha, mai lah mai. Mati. Mati mati. Bye bye so. Wo. Ah! Oh!
los toros torrestera. Vamos, vamos, vamos. Dale, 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 dale. Ferma, ferma. Crobos toros torrestera, pare. Sama, sama, sama. Cik, cik, cik. Sepak ah. Makan tu bodoh. Nah. Apa lagi? Oh, kena aku. Yo, aku ingat. Oh, okey, okey, okey. Lek, lek, lek. Okey. Sa. Ha? Sa, makan tu gila. Ha? Pergi. Pergi, pergi, pergi. Mai, mai, mai. Okay. Easy. Boleh tendang, bai. Itu yang best tu. Alam, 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 alam. Lek, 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 lek. Wah, api, api, api. Eh, aku dah lelok. Ah, ha? Pada datang. Wah! Alamak. Aisyah, aku lupa lah. Tempat dia ada gergaji. Seram bangang. Ay, bangang. Oh, mak. Oh, sap sikit. Ha. Alamak, alamak. Okay. Ha. You gotta be kidding me. Alamak, ada apa, ada apa? Weh, lembu berapi lah. Ha? Dia main attack aku ke? Alamak, pisang. Ah, pisang. Pisang, pisang. Pisang, pisang. Gergaji ada ke? Pisang, pisang. Ha, mari. Naik, dia jatuh ke? Dia mati, tak jatuh, tak jatuh. Dia tak jatuh, geng. Okay, let's go, let's go. Okay. Sepak sikit, bah. Ha? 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 Okay, assalamualaikum bang. Belakang aku. What? El nos invoca. Ha? Logik, logik. Sebab apa peluru aku tak cukup untuk tapau apa-apa semua. Krosto prostari. Terus-terus tak menang. Betul kali. Aku ikut sekali. Aku ikut. Tak, Leon blur bai. Dia kata dia pun macam bunuh-bunuh. Semayang jangan lupa. Bunuh-bunuh geng. Semayang jangan tinggal. Apa memang ajaran sesat eh. Muka tu. Muka di sana tau. Semayang asyik no. Lagi aku main bunuh balik. Damn. Betul ajaran sukses Allah. What? Where's everyone going? Where's everyone going? Resident Evil 4. Mantap lah geng, guys. Woo! Rasa smooth lah. Okay. Hello? Bruce Secondor 1. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill. There's a path on the far side of it. Okay. Windmill. Copy that. Windmill. And be careful. Bruce out. Bagi aku isyau tu tempat ni. Oh, ni bilik ni, guys. Di hole buat apa? Okay. Loro! First aid. Resource. Untuk kita buat barang kot nanti kot. Resource apa kita boleh buat? Cukup kan? Ah, panjang umur. Oh, nice. Panjang umur. Tempat. Aku dah banyak cukup kan? Cukup kan apa? Aku ada tadi shorty ke? Logo shotgun eh.
Oh, tadi patut kita fight dengan Gigashi tu. Okey. Ini yang ada apa tau? Apa explore? Apa bunuh dulu baru explore. Velvet blue. So, velvet blue ni kita boleh jual. Kita boleh jual treasure kita. Okey. Ni boleh buka. Ni. Hand grenade banyaknya supply. Weh. Okay, belakang kita jauh. Belakang sikit. Apa kita ambil? Oh, bro, stop lah. Superstar lah. Okay. Lembu ni gila-gila tadi. Apa yang telok? Apa yang banyak sangat telok ni? Dia ambil ada geng. Aku salah pula tembak macam tu. Kan, bagilah dia mengucap dulu kan. Ni dok. Tembak dia punya pungkok. Okay, rumah mana kita ambil tadi? Rumah ni tak masuk lagi. Oh, rumah ni tak masuk lagi. Okay, okay. Okay, kunci tak ada untuk buka treasure ni. Oh, maaf! Maaf, bodoh! Oh, pecah belahang. Hai. Aku terkejut, Mak Han. Aha. Melatah aku, bongok lah. Hai. Aku tak expect dia nak kelok situ lah, geng. Tak expect sangat tu. Tak expect, tak expect. Ini baru punya taktik ni. Ni apa duit, geng? Banyak ni ambil. Ni apa ni? Ambil sikit. Duit lagi. Banyaknya duit. Jom. Style juga baju Leon aku pakai ni kan. Belakang tu ada logo tengkorak bagai. These people are sick. Damn. Dia sick-sick tapi pis mayang tak tinggal bai. Cik, dia sembang pasal sick, aku tembak ayam. Oi, orang ni teruk lah. Aku cak, oi, orang ni teruk. Pam, tembak ayam. Alamak, kunci. Oh, the. Oh, ada treasure belakang tu. Jom. Jom. Ornetta necklace. Ooh. Combine, you can view the treasure you can collect in there. So, it can be sold at higher price but fitting there with a gemstone. Oh, boleh combine. Boleh combine. Lepas tu kita jual lagi banyak lah harga dia kan. Okay, sekarang kita nak pergi kanan kot. Sini kot sana ni. Tempat sungai ni. Pusul sikit. Tak ada apa ni. Treasure sikit pa. Ruby, kita ada ruby guys. Ruby, ruby, ruby. Ruby, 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 ruby. Okay. Okay, tak ada hal, tak ada hal. Okay, tak ada hal, tak ada apa, tak ada apa. Tak ada hal tu tadi. Easy. There it is. Aku dengar kat atas tu. Okay guys, save dulu bah. Dia tak ada auto save eh. Game tak ada auto save eh. Shotgun. Oh, shotgun dia besar. Apa ni? A shotgun with a safe off state barrel is compact size only. Alamak. Ini lah.
Ini aku tak tahulah nak sumbat tang mana api apa. Shotgun ni gempak juga sebab dia ni apa, compact. Tak makan ruang. So aku boleh jual gila benda tu. Aku boleh jual chicken egg. Donde estás? Un forastero. Makan tu ha. Ha, bisi apa? Pergi mana mana mana? Okey, okey. Makcik ni ganas juga. Pergi mana? Lembu, lembu jangan tembak. Sembelih, tu kena sembelih. Ah, tembak tak boleh makan tu, tak halal tu. Ni lagi lah, sebelah ke tembak ke sama aja. Haram jadah kok. Oh, wih aku tak tahu ada benda samping. Aku macam nak tembak lah. Kalau aku tembak jadi mati tak? Oh, apa? Haram juga kan? Dimakan juga tapi itu lah. Tak berberi kemanusiaan lah. Oh, apa dia Rizal? Apa dia ayat sekali, ulang sekali lagi? Tak, tak payah, benda tu sekali je. You know, benda tu sekali je. Damn, orang habis peluru sebab ni eh. KF skipper, mantap. Dekat atas ni ke? Dalam ni, dalam ni. Koroster, roster eh? Oh, tak boleh. It's locked. It's locked. Siapa yang dia block? God. Hah? Lock. Okay, herbal kat sini. Ni apa? Kunci tak ada lah. Treasure ni kuasa ni. Macam mana nak ni buka benda ni? Oh, ni. Tak pasal aku ke apa? Biar lu. Dia tak kacau kita, kita yang kacau dia apa? Apa ni memo? Apa ni? Blue request note you can take on task by collecting the blue request areas. For the love of God, will somebody please get rid of the blue medallion, those religious lunatic left hanging around. This one the blue medallion. Oh, faham. Yang tadi tu. Okay. 7,000. 7,000 dah kita ada. Ui, bom. Ini bom lah, geng. Pandai juga dia petak set bom. Pandai dia set bom ni. Oh, herba kuning. Oh, boleh combine. Set, aku rasa sini satu. Craft ni tu cantik. Ni craft ni satu. Craft lagi. Tak boleh. Ini kalau kita craft yang ni. Craft. Ih, cantik. Ah, inilah aku suka ni pasal Resident Evil dulu sebab ada benda ni.
Okay, telur kita makan. Ini apa ni? Craft untuk dapat. Oh, shotgun sikit pun. Okay, alright. Ni craft sikit. Ui, craft. Tak cukup. Tak cukup, gang. Okay, telur. Telur tak ini. Telur pun kita kena susun lah, gang. Alamak. Boleh pula dia main banci-banci. Alamak. Batu tinggi. Alamak, ada ruang tu lah. Okay, tak, kita test sikit. Kita ambil peluru shotgun. Reload pa. Oh, tak ada. Empat. Gotta fix everything myself. Oh, okay. Tak boleh. Kat mana ni, geng? Oh, kat sini. Okay. Sat ni pintu apa? Buka dulu. Oh, tak pergi lah. Kalau jatuh pun dah penat nak naik atas balik. Pam. Sekejap sikit. Ah, kak. Hah? Apa dia bawah tu? Apa? Apa yang tebal sangat bunyi kaki tu? Okay, kau lu hanggan. Banyak gila hanggan. Ah, pisang. Alamak, alamak. Alamak. Boleh pula dia. Okay, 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 okay. Ah, sepak pecah sikit palang. Ha! Datang, datang. Datang boleh. Ngilu, ngilu, ngilu. Okay, okay, okay. Batang, batang, batang. Batang. Ha? Oh. Ha, baling eh. Okay, lagi, lagi. Mai, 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 mai. Ah, mai lagi. Ada lagi. Pecah pala hang. Ada lagi. Ha. Mati. Ha, shotgun apa? Eh, aduh. Hop. Ha, apa lagi? Pistol ni pula. Tukar, tukar. Okey. Ha. Alamak, alamak, alamak. Bagilah aku nafas sikit, po. Ha. Member tu jadi apa? Bagi aku dah orang lah. Ada lagi. Eh, cepatlah. Terkehel, bye. Wih, hak ni. Hak ni ganas sikit, geng. Geng, yang ni ganas sikit. Kepala tak. Yang ni. Okey, mati. Ya, hak ni kepala tak relax. Oh, ini tak relax. Okey, ini tak relax. Kitchen knife? Buat apa? Nak potong ayam ke? Okey. Patut tak boleh buka. Ya Allah. Benda ni punya. Won't open. Benda tadi tu. Ha. Okey. Ni pula. Ada apa? Risau. Sekejap. Tadi kat luar tu apa hal? Lembu tadi fight dengan orang. Apa hal? Haa. Apa hal? Gerak lu.
Ya, aku nak tengok dulu belakang ni. Okay, di tempat treasure ni. Aku rasa hidden. Hidden treasure. 10,000 lah, geng. 10,000 kodas stars. Plagon. Oh, faham. Kita boleh combine treasure kita ni. Treasure kita ni. Okay. Ah. Oh, paham. Lagi mahal lah harga dia. Ah, sini banyak. Okay. Tu nak tiap balik lah. Nak tiap balik. Dapat treasure sikit. Nak balik. You know, say, you know. Let's go. Easy. Tak balik. Pop. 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 Boleh balik. Aku tak ingat ada sim ni. Aku betul tahu lah. Oh, pintu bawah. Oh, pintu bawah, pintu bawah. Haya. Hayai. Tak sampai hati lah nak tembok bawah. Mesti yang mau macam Reza, jangan. Come on, aku tak sekejam itulah, geng. Amol lah. Oh, okay. Ada ngak tik-tik-tik, aku dah macam jangan dia sabar dia. Ngecap dia, ngecap. Ngecap. Okay. Sikit. Kepala lembu lah. Tak mahal lembu lah. Ogi je daging tak tak makan sia-sia no. Bawah ni ada jalan apa jalan tu? Ada something ke belakang ni? Jalan belakang ni, geng. Okay. Ini tak ada apa ni. Tak ada apa. Tapi itulah ni jalan apa dia ni? Kebekar ke? Kenapa ni atas ke? Aku, tak payahlah. Biar dulu lah. Tapi kawasan sini boleh main nanti ya. Sebab pintu ni boleh buka ni kawasan ni. Better next time. Okay guys. Saya pergi game tak ada stamina. Kalau tak pisang baik. Shotgun. Yo. Whoa. Give me a break. Weh, macam Leon punya mengelak. Leon punya mengelak. Padu baik. Makcik, sabar makcik. Sabar makcik eh. Hai, one shot aja. Apa dia bawa shot je? Lemah gila. Mai macam nak mai dengan 10 nyawa. Mamai satu nyawa lah tinggal. Hak member jatuh tu pun. Yalah jatuh lah faham lah. Headshot lepas tu jatuh. Hak tu tak jatuh apa. Demai macam ni. Mati je tu lah. Gelap lah. Guys, gelap. Ini betul tak nampak ni. Okay, mantap. Como estás? Como estás? Ada balik. Allah buat kuat tiket aku tak pasal. Allahuakbar, aku tak perasan lah, geng. Trap bawah aku perasan. Pelan.
Aku rasa aku terlajak tadi tu. Watch out! Okay, you're down. Okay, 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 okay. Oi, you hampir kena lah, geng. Makan tu, ha. Oi, aku yang sepak tu, aku minat lah sejak dulu lagi. Sejak zaman PS tu lagi, geng. Sepak, menyepak, eh. Siapa duduk balik tu? Oh tu, atas tu, ya Allah. Elik lah. Alamak, ada trap lagi. Alamak dia ni. Ada trap banyak lah. Ada trap banyak, geng. Tu dia. Ha. Mati. Aduh. Siapa duduk memang kecil tu? Siapa duduk memang kecil tu, bai? Ha? Mem kecil lagi. Ha. Ha. Sabar, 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 sabar. Ha, itu dia. Sabar. Aku taklah anak sangat kena cucuk tu eh. Tu yang aku bagi tu. This the place. Ni ke tempat dia? Siap belakang lu. Ada lagi ni, bok. Banyaknya cik. Oh, handgun dulu banyak gila. Hey, ada bom. Ada bom. Weh, brom pula dah bom. Ah, ni kena tembak lah, geng. Ni kena tembak. Kalau tak kena tembak, macam nak lepas tu. Okay. Handgun. Apa ni? Guys, boleh abang kat komen apa benda tu? What's that noise? What's that noise? Suara Leon ni dia tak macam tak ubah tu guys, dia hampir sama. Walaupun orang dah tukar. Duduk situ, okey? Okey, kita... Lah! Lah! Bila kaki je. Hai, kena turun lah ni. Kena turun lah. Gerak lu. Ni pahal ni, siapa dia blok ni? Ooh. Lah. That hurts, you know. Seem like you really wanted to talk. How observant, senor. Wee. Now, say, you got a smoke? Dini, Dini jumpa dulu dalam well, maybe just almari. Kali ni dia jumpa dalam bag, bye. Joder, not this guy. Alamak. Okay, stop right there. Allahu Akbar. Ah, pisang. Alamak. Tempat sempit macam ni pun dia. Allah. Dia cucuk lah, bye.
Habislah. Okay guys, dah masuk dalam tengkok akulah. Chapter end. Mantap kali. Okay, okay. Mestilah nak save gila, takkan dah tak mau save. Okay. Okay, mantap kali guys. Sacrificial lamb. Sacrificial. You receive our most sacred body. It begins now. Apa mat? Mata dia seram bongok. Ui, rambut tu guys. Rambut tu tak pernah je tak style Leon ni. Hey, stop it. Hey, Yankee. Got your name? Leon. Oh yo, stay baru do. I'm Luis Sierra. Luis Sierra. Picked the wrong spot to vacation, eh? Hey, stop it. You move, I move. And I'm beat up enough as it is. Lah, macam tu je. Senang gila buat baju tu. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh? Yes. You're here looking for someone. One more guess. Maybe. A señorita. Young girl. Oh, tunggu panggil dia. Now. All right. See. Heard chatter about moving a señorita. Moving okay. Her. Where? Who knows? But later. Macam tu. Some men dragging someone. Sabar, apa nak sembang ke apa nak main Olimpik? Ah, jatuh benda tu. Hanging with you, not healthy. Woi, ada orang. Ya Allah. Am. Ikat. Ikat dia sikit. Okay. Tarik. Louisa. Louise. Ha, ambil hang. Nak ambil mana? Mampu pun hang. Ada kunci. Lah, zombie ni ada kunci. Bongok betul. Hey, we're not done here. Later, amigo. Aduh, later, amigo. Grosoros de pestado. Macam tu yang terlepas, eh? They took my gear. Alamak, kosong. Eh, cam comel lah. They took my gear lah, geng. Hello? Condor One to Roost. Tapi radio tak ambil. Located baby eagle. It sounds like she's being kept in some church. Great. That's okay. Good news. I heard it from this guy I met. Said his name is Luis Sierra. Luis Sierra? There's something fishy about him. Boycat. I need to run a background check. We'll call Condor One. Tapi lah, boycat sikit. In the meantime, make your way to that church. Okay. Right. I'm probably due for confession anyway. Condor One, out. Condor One out. Tapi kan memang tak tahu gempak dulu aku. Tapi gear aku pergi mana, bai? Pergi mana? Okay, di sini dia setakat situ saja Resident Evil 4 Remake Part 1. Jadi kalau hampa suka video ni, hampa nak tengok part seterusnya, jangan lupa komen dekat bawah apa-apa tempat tentang video ni. 3,000 like untuk part 2. Okay guys, so like pada siapa yang suka, subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi guys. So guys, aku harap hampa apa terhibur dengan gameplay pertama ni. Aku minta maaf kalau pendek sikit sebab 1 jam sebab bulan puasa. Game ni pun keluar lambat sikit tau guys. Game ni dia keluar pagi. So macam tak dapat nak settle sebab aku, kita kan di bulan puasa. So insyaAllah esok aku akan rekod lama sikit, 2 jam ke atau 1 jam setengah ke, untuk gameplay tu. So yeah guys, aku harap pasti untuk series ni. Aku harap betul-betul. And I'll see you next video.